الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا من صدق الله العظيم واجعله لنا هجتين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Syahadat la ilaha illallah, syahadat Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Amma ba'du. Apa khabar tuan-tuan dan -tuan, puan yang dirahmati Allah sekalian? Kita bertemu dalam My Quran Time, Quran Salat Infaq pada hari ini untuk sama-sama kita melihat kepada ayat 146 hingga ayat 148 pada hari ini dan pada episod yang ke-75 ini sama-sama kita akan bersama Al-Fadhil Ustaz Tarmizi Abdul Rahman. Khabar Ustaz. Alhamdulillah Fadhil Safas. Ya, safas okey hari ini. Alhamdulillah ya kita Allah. terus gembira bersama InsyaAllah. dengan Al-Quran bersama dengan tuan-tuan yang berada di studio yang berada di rumah kita doakan ya. terus ceria gembira bersama Al-Quran walau apa pun cabaran yang ada kerana kita tahu bahawa hadiah paling besar di dalam kehidupan kita adalah hidayah Allah. ya dan hidayah inilah yang kita peroleh apabila kita mencarinya sudah pun kita belajar sebelum ini iaitu yahdi, yahdi mayyashaa may ila siratim mustaqim itu adalah permulaan daripada juz yang ke kedua mari sama-sama kita lihat kepada apakah sinopsis bagi Uh, kita pada hari ini Ustaz ya? dan uh, kita mulakan dengan doa kita subhanakala Baik. ilmalana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim rabbi zidni ilma kita saksikan apakah sinopsis pada hari ini iaitu pada ayat 146 kita akan melihat pengetahuan kaum Yahudi dan Nasrani sebagai tanda kenabian nabi sallallahu alaihi wasallam ya yang kita akan lihat bagaimana mereka sudah pun mengetahui kenabian tetapi ada di kalangan mereka yang menyembunyikannya ayat 147 tuhan berpesan agar tidak meragui kebenarannya dan pada ayat 148 perintah bersegera dalam kebaikan dan pengumpulan semua makhluk suatu hari nanti di mana masing-masing akan dipersoalkan Mari sama-sama kita membaca ayat 146 hingga ayat 148 dipimpin al fadil Ustaz Tarmizi. Sila Ya, Terima kasih al Ustaz Fazrul. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'da. Ayah ni bonda, tuan-tuan puan-puan tengah buat apa tu? Tengok Quran time lah dia kata. <tengokkan> tengok Quran time. Ya alhamdulillah al bersama dengan Al-Quran maksudnya. Ah, al ha, moga ibu-ibu ayah-ayah sahabat Al-Quran yang berada di TV sekarang, yang ada di rumah atau di mana juga. Tak lupa kepada tuan-tuan dan -tuan, puan-puan ibu ayah sahabat Al-Quran di studio kumpulan istiqamah. terus beristiqamah dengan Al-Quran dan dipermudahkan Allah Subhanahu wa taala untuk terus mendalami kalamullah Rabbina, kalam suci Al-Quranul Karim insya-Allah taala. Agaknya hari ini taranum apa kita nak baca ni safas ya. Ya. Yeah. Boleh sahabat apa-apa pun boleh ya? Boleh lah. Jangan termenung saya... sudah. Nah, ya? Yang penting <laughs> jangan termenung. Baik, kita nah. cuba ayat yang ke-146. Sehinggalah ayat yang ke-148. Kita cuba dengan bacaan Taranum Murattal Jaharkah ataupun Jiharkah. Bukan Jerkah. Ha? Jiharkah ataupun Jaharkah. Sudah bersedia? Ayuh kita sama-sama baca. Ayat 146 sehingga ayat 148. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين اتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون ابناءهم وان فريقا منهم ليكتمون الحق الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولكل وجهة هو موليد ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أين ما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء. قدير. إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. Azim itulah bacaan daripada ayat yang ke-146 hingga ayat 148. Terima kasih diucapkan kepada Al-Fatihah Ustaz Tanbizi bersama dengan tuan-tuan yang mengikuti bacaan sebentar tadi Ustaz. Ya, ya. Kita dengar, kita beri perhatian ya. walaupun kita tidak faham Betul. lagi. Ya, ianya sebagai satu sumber uh, ketenangan, satu. Yang keduanya, bila kita dapat rahmat. Ustaz. Betul. Uh, rahmat inilah yang kita perlukan. Betul. Hidup kita ini kalau berdasarkan pada ilmu kemampuan kita semata-mata tanpa rahmat Allah... Uh, memang mahal Ustaz. Betul. mahal ya pasal uh, kena bayar nah. apa oksigen kena bayar apa lagi tuan-tuan kena bayar darah mengalir ya? kalau nak cepat sikit kena bayar nah. lebih sikit kalau itulah uh, kaedahnya kita hidup uh, memang merana kita hmm. tapi alhamdulillah kita mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala dengan kasih sayang Allah macam mak menyayangi anak oh. ya tak perlulah buat segala-galanya barulah ya mak akan jaga dan uh -huh. menyayangi mak akan ataupun ayah akan menjaganya tanpa tanpa syarat yang banyak. Betul, kena betul. buat kerja juga ya janganlah tak bangun pagi tak pergi sekolah ya. Jadi pada hari ini kita melihat kepada ayat 146 Allah menjelaskan sambungan daripada ayat 145 berkaitan dengan orang yang zalim Maksudnya, Orang yang zalim itu adalah apabila diberikan ilmu kemudian apa yang dinyatakan pada ayat 145 iaitu mereka itu masih lagi mengikut kepada hawa nafsu ya masih lagi mengikut pada hawa nafsu itu amaran kepada kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam masa yang sama ia adalah amaran kepada kepada kita semua ya nabi tidak buat begitu pun diberi amaran apatah lagi kita sebagai sebagai manusia biasa ustaznya kita yang baru nak memahami al-Quran ini sudah tentunya kita mohon Allah beri kekuatan kepada kita dan kita bersedia untuk ditegur Allah menjelaskan tentang orang yang zalim ni apa ya satu kumpulan manusia yang Allah nyatakan alladzi na'atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abnahum iaitu Allah berbangga dengan uh, satu kumpulan yang diberikan kitab ya Allah menggunakan perkataan atainah ya kalau utul kitab itu maksudnya ada sesuatu negatif yang Allah ingin sampaikan jadi Allah berbangga dengan seseorang yang diberikan kitab di kalangan orang Uh, Yahudi uh, Nasrani sebenarnya mereka diberikan kitab kalau awal mereka mengikut alkitab ini Allah berbangga ya Allah meletakkan perkataan na di situ nahnu Allah berbangga ya dan apakah sifat orang yang diberikan kitab ya rifu nahu kama ya'rifuna abna'ahum ya mereka ini mengenal kepadanya ada beberapa uh, terjemahan uh, kefahaman di sini satunya itu merujuk kepada kiblat masih lagi isu kiblat yang keduanya nya itu merujuk kepada Nabi Muhammad dan ya itu merujuk pada al-Quran. Dan kalau kita gabungkan tiga-tiga ustaznya sebenarnya itu adalah legasi Nabi Ibrahim. Ibrahim. Nabi Ibrahim berdoa uh, di Masjidil Haram di Kaabah itu dibangkitkan Rasul yang membaca tilawah al-Quran. Gabung tiga-tiga sekali. Jadi sebenarnya orang-orang Yahudi Nasrani itu mereka tahu ya rifu nahu kama ya'rifu na'abnaahum ya seperti mereka mengenal anak mereka sendiri ya Abdullah bin Salam salah seorang Yahudi yang masuk Islam dia kata bila dia uh, pertama kali melihat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dia dah tahu dah ini memang Nabi Muhammad ya dengan bukan sekadar rupa tetapi dari segi akhlak dari segi soalan-soalan uh, yang ditanyakan dapat dijawab ataupun ada perkara-perkara yang tak dapat dijawab pun sudah pun tercatat di dalam Taurat dan juga Injil tetapi apakah yang berlaku? Wa inna fariqan. Dan sesungguhnya ada satu kumpulan segolongan daripada mereka, ini masalahnya Ustaz yang dikatakan zalim ini bila la yaktumunal haqq, iaitu menyembunyikan kebenaran ketika mereka ini mengetahui kebenaran tersebut. Yang pandai menyembunyikan kebenaran ni ialah orang yang tahu kalau orang tak tahu macam mana nak sembunyi kan bahasa dia pun tak tahu perkara tersebut. Ini adalah sebagai satu uh, kritikan uh, peringatan kepada orang yang tahu alkitab ya. Kepada kita semua ya kepada ustaz ulama ya tidak boleh ya Allah mengulang banyak kali tentang jangan sembunyi jangan sembunyi ini ada dua uh, kefahaman satu jangan sembunyi pasal ada agenda. Yang keduanya kalau orang tak faham, orang yang faham kena cerahkan. Hmm. Jangan pula tak apalah, kan? Saya banyak lagi kerja lain yang saya nak buat. Kerana itu khuatirnya menyebabkan kita menyembunyikan ilmu yang Allah bekalkan. Maka ini adalah sebagai satu seruan untuk kita sama-sama berkongsi, tuan-tuan yang berada di studio, di rumah, kita terus ya berkongsi al-Quran ini, mesej kebaikan ini, kerana kita tidak mahu jadi orang yang layak al-haq wahum ya lamun. Kita akan belajar lagi apakah caranya dalam bahagian seterusnya My Quran Time, Quran Salat ini. Waj'alhu lana alami kesempurnaan bacaan mengikut hukumnya fahami dan hayati maksudnya amalkan dan jadikannya sebagai panduan kehidupan bukan hanya kita belajar tadabbur bahkan kita akan belajar tajwid secara mendalam dan ada segmen hafazan saksikan episod baharu my quran time 2.0 setiap hari 12:30 di TV9 juga di saluran Astro 149

واجعله لنا هجتين وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون، صدق الله العظيم، Kembali kita dalam Ayat Quran Time Quran Solat Infak pada hari ini sama-sama kita melihat kepada ayat 146 hingga ayat 148 dan pada bahagian pertama kita sudah pun melihat ayat 146 sahaja ya. Uh, satu realiti Allah maklumkan tentang bahawa di kalangan orang yang mengetahui kitab ini iaitu uh, Yahudi dan Nasrani ada sebahagian daripada mereka. Itu poin penting yang kita perlu beri perhatian tuan-tuan ya. Bila kita baca ayat ini sebenarnya ayat ini motivasi untuk apa? Ya apa motivasi daripada ayat ini? Kita beri perhatian pada perkataan wa inna fariqam minhum. Maksudnya ada satu kumpulan daripada mereka bukan semua yang menyembunyikan. Jadi mesti ada yang tidak menyembunyikan yang akan ber berjuang di atas kebenaran yang akan menyokong kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini realiti pada zaman Nabi, ya, Abdullah ibn Salam, ya, ada beberapa yang lain daripada Yahudi yang masuk masuk Islam dan juga zaman sekarang, ya. jadi zaman sekarang pun kalau ada Yahudi, kita jangan pula kita kata ah semua Yahudi ni memang jahat, tak boleh cakap gitu, kan? Kerana Allah menyatakan wa inna fariqam minhum memberi motivasi kepada Nabi teruskan menyampaikan al-haqq dan insya-Allah ada sebahagiannya itu yang tahu dan dia tidak menyembunyikan dan akan beriman kepada kepada Allah Subhanahuwataala. Jadi jati diri ini dibawakan Allah pada ayat 146 dan mari sama-sama kita baca ayat 147 sebagai satu satu penegasan daripada Allah Subhanahuwataala tentang kebenaran dan jangan goyah Jangan digoyahkan oleh anasir-anasir luar ataupun kita merasakan bahawa saya ada Quran tapi saya masih lagi kena ada sumber lain untuk menguatkan jati diri saya. Sepatutnya ada Quran, mesti ada mindset ayat 147 bersama Al-Fadil Ustaz Talmizi. Terima kasih Al-Fadil Ustaz Faz. Jangan goyah sama. Jangan goyah. Kalau orang Kelantan awak Dok gogeh lah. Dok gogeh? Dok gogeh sikit abu. Oh, ah, oh. mana, mana kemah-kemah keming lah. Oh, Masya Allah. banyak tu. <laughs> banyak tu. Vokab <laughs> <Banyak laughs> hari ni. Ya. <laughs> okay. Jadi kita belajar vokab apa, pembenaran kata bahasa Kelantan ke? Kelantan, ke Kelantan, Kelantan gogeh. Dok gogeh? Uh, kalau tengah tu kemah keming. Kemah keming. Uh, kemah. Ha. Um, Kelantan juga kemah demo. Kemah demo. Uh, okay Okey, baik. Kaya, kaya baca lah. Silakan. Baik. Masya Allah. Uh, Tuan-tuan dan yang dikasih Allah SWT sekali. Dia kata apa? Ustaz cakap tak faham. Dia kata <laughs> Masya Allah. Baik. Yang penting kita baca sama-sama ayat yang ke-147. Hati-hati, ada setengah pembaca. Dia baca pada kalimah mumtarin tu. Sahabat dia lama. Fala takunanna al mumtarin. Oh, lama guys tu. Macam sedap lah. Macam ada, tengok dulu eh. Ah, ada yang tengok. Macam sedap dia katakan. Ah, tak boleh sebab mimati bertemu dengan ta izhar syafawiyah. Ah, jadi, jelaskan bacaan kat situ. Mumtarin. Macam mana? Jom kita baca sama-sama. A'udhu billahi الحق من ربك فلا تكونن من الممترين Al-Azim, itulah bacaan ayat yang ke-147. Kebenaran itu, Al-Haq itu daripada Tuhanmu. Janganlah sekali-kali engkau, wahai Muhammad, termasuk dalam kalangan orang yang ragu. Ya, Al-Mum, Mum Tarin sebentar tadi. Ayat yang pendek tetapi ia mempunyai prinsip yang besar. Misalnya. Satu, kita beri perhatian pada Al-Haqqumir Rabbik. Allah menyatakan kebenaran itu daripada Tuhan. Ha, bukannya daripada manusia ya jadi kita selalu kena mencari kebenaran daripada Tuhan satu tetapi bila Allah nyatakan fala takunanna minal mumtarin janganlah kamu jadi di kalangan orang yang ragu hmm. kerana apa kerana ada orang-orang ahli kitab ini yang diberikan kitab ini mereka ini memang dah dapat kebenaran ya ataupun mereka ini dapat ilmu daripada Taurat daripada Injil tetapi ada sebahagian sebahagiannya bukan semua sebahagian daripada mereka apa yang mereka buat mereka meragukan orang-orang di zikliling Ah, ha, pasal orang yang berilmu ni yang pakar bahagian nak scam orang kan? Ha, nak tiru, nak tipu orang, nak kata bahawa sebenarnya kalau orang yang pakar kereta, mekanik kan. Dia kata absorber rosak lah, dia cakap ini rosak. Istilah-istilah yang dia kata tu, kita tak tahu kan. Jadi kita pun kena kena scam. Wah, ha, harapnya kita tak kena scam lah, tak kena tipu kan. Tetapi hanya orang yang yang bijak yang boleh mudah untuk menipu ataupun meragukan orang lain. Apa yang dibuat oleh fariqum minhum, mereka ini meragukan orang-orang di kalangan orang Yahudi itu, Bani Israel. Dia kata bahawa sebenarnya ini bukan nabi pilihan, sebenarnya kita adalah the chosen one yang terpilih. Jadi ini adalah satu satu perkara yang berlaku pada zaman Nabi di mana di kalangan Ansar, orang-orang di Madinah itu, bila mereka mendengar kepada perubahan kiblat, mereka dah mula goyah. Mula goyah satu. Kemudian yang keduanya, bila mereka dengar pula daripada ulama-ulama ustaz di kalangan orang Yahudi hmm. itu, pasal mereka berilmu. Selama ini mereka memang menjadi rujukan. Jadi bila Nabi datang, 16 bulan menghadap ke Masjidil Al-Aqsa, kemudian berpindah, mereka dah mula kata, mana satu yang betul ni? Nak ikut Nabi ke nak ikut ulama? Hmm. Ha, kan? nak ikut nabi ke nak ikut ulama. Zaman sekarang ada tak berlaku gitu Ustaz? Boleh boleh jadi boleh, juga, juga kan, dia. boleh jadi kan. Nak ikut sunnah nabi Quran ke ha. nak ikut ulama ha. kan. Pasal dia ada ulama-ulama yang tersendiri yang mungkin ini kumpulan saya punya ulama ya. Jadi psikologi ini Allah nyatakan pada ayat 147, fala takunanna minal mumtarin. Janganlah kamu jadi di kalangan orang-orang yang yang ragu, satu kita yang ragu tapi kita ni menjadi peragu. Ada oh. tak istilah peragu? <laughs> <laughs> Kalau ada lah. Ya? Orang yang membuatkan orang lain ragu. Hmm. Disebabkan kita dah ada ilmu. Dan lebih daripada itu, bila kita melihat ayat 147 ini, Ustaz. Ya? Al-Hakumir Rabbik sudah tentu merujuk kepada Al-Quran. Hmm. Merujuk pada Al-Quran. Jadi, bila kita makin dekat dengan Al-Quran, makin kita menyerahkan diri kita kepada Al-Quran, apa jadi? takunan naminal mumtarin, kita akan Uh, dibersihkan keraguan dalam hidup kita Ustaz. Apa-apa saja keraguan sedikit demi sedikit, sedikit demi sedikit akan dibuang kotoran-kotoran tersebut. Itu kesan bila kita meletakkan al-haqqu min rabbik. Ya, kebenaran itu daripada Tuhan. Kalau Tuhan cakap dalam al-Quran melalui sunnah Nabi, saya akan ikut. Ya. Uh, kalau tak uh, apa sahaja pakar motivasi cakap ke ataupun pakar-pakar penasihat cakap, konsultan dan sebagainya, saya anggap bahawa ini adalah pendapat kedua ataupun pendapat ketiga. Ini cara fikir yang dibawakan dalam ayat 147 penting. Kalau tidak nanti Ustaz ya, kita akan jadi ragu-ragu. Ya. Itu sebabnya bila ayat 146 ini Allah menyatakan tentang orang yang diberi kitab, cara kefahaman kitab mereka itu yang rifunahu kama yang rifuna abna afum. Kita kalau ada anak, hmm. ya, kalau kita tengah semayang ke kita tengah duduk ke Ustaz ya, kalau ada lima enam orang anak, bising kan? Oh, hmm. Tapi kalau seorang menangis, hmm kita yang kenal anak kita tahu dah tak payah tengok pun tak payah tengok uh, Okay. okey tu anak saya tu cepat je kita pergi kan jadi itu lambang apa dia kenal sangat betul dan kita doakan pada Allah Subhanahu Wa Taala kalau kita baca al-Quran ini Faham al-Quran ini harapnya kita sesuatu peristiwa berlaku dalam masyarakat orang cakap sesuatu kita dah tak payah hmm. tengok orang tu pun kita tahu dah itu scammer <laughs> kan itu okay itu betul penceramah tu kita tak kenal pun ha, yang itu bawa kebenaran yang ini sebenarnya ada sesuatu yang tidak kena daripada surah sekian ayat sekian itulah yang kita doakan pada tuan-tuan yang berada di studio yang berada di rumah mengikuti my Quran time ataupun mana-mana program Quran ke arah menjadi orang yang fala takunanna umum Membawa kepada perkataan pilihan kita pada hari ini, kita saksikan. Iaitu perkataannya ialah kama ya'rifuna abna'ahum. Ya, perkataan yang kita ingin fokuskan, ya'rifun. Daripada perkataan, kata akarnya arafa. Yang bermaksud mengetahui, mengenali. 71 kali disebut di dalam Al-Quran, muncul dalam surah Al-A'raf, dalam surah An-Nahl, Al surah Al-Mu'minun ayat 69 sebagai satu petanda bukan sekadar kenal dari kulit je saja ustaz ya. Kadang-kadang ya. ada orang kata oh saya baca surah al-baqarah bagus alhamdulillah tapi kita nak sampai dia kenal. Ha, dia kenal. Dia kalau kenal tu insyaallah akan cintalah. Ha kalau tak kenal tak cinta. Betul. Jadi itu sebabnya dalam my Quran time ini dalam program-program Quran yang tuan-tuan hadiri sebenarnya kita cuba untuk tahu tetapi kita nak kenal sampai kita cinta dan sampaikan tak payah tengok pun kita tahu dah itu anak kita, tak payah tengok siapa bercakap dan sebagainya, tetapi kita tengok situasi yang berlaku, kita dah tahu dah kebenaran yang ada itu daripada Tuhan dan kita tidak menjadi orang yang ragu berpegang kepada wahyu daripada Tuhan ini. Kita berehat sebentar, kembali semula selepas ini dalam My Quran Time, Quran Salat Infaq. وَجَعَلْهُ لَنَا هُجَّةً berlakunya penyakit uh, ataupun wabak yang besar tu adakah uh, itulah solat tu di uh, dibolehkan ataupun tidak bagaimana Okey baik yang ini sebenarnya satu soalan yang memang biasa ditanya ya. iaitu pada awal-awal covid dulu kalau tuan-tuan puan-puan perasan yang mana sebahagian besar daripada masjid bukan sebahagian besar maknanya semua masjid dalam negara ni ditutup dan dia bukan dilakukan di Malaysia sahaja bahkan di seluruh dunia usai-usai ni ya, yeah, saya ingat dekat Mesir tu ada macam satu demonstrasi depan masjid hmm. orang solat juga walaupun masjid dia kunci kerana pada mereka dia kata solat jemaah ni perkara yang wajib kita kena solat juga macam mana pandemik pun yang berlaku tapi bila kita perhatikan dalam hadis kalau kita ikutkan kalau nak tengok betul tak berlaku ataupun ada tak berlaku pandemik pada zaman Rasulullah kita perhatikan tidaklah ada secara langsung disebutkan mengenai pandemik tetapi ada kelonggaran yang diberikan dalam Islam boleh kita solat berjemaah di rumah sekalipun pada arahan asal tadi memang kita diminta untuk solat Wadzu لَنَا هجتين. Ya ya Rabbal Rabbal Alamin. Rabbal Alamin. mereka tak punya apa Harta sana saudara, tetapi mereka percaya, hanya janji Rasulnya, surakah mengejar ingin merebut dinar yang dijanjikan Allah melindungi perjalanan kekasihnya yang tercinta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad bunyi lain kan Anda dapatkan yang original ya <laughs> itu tadi petikan uh, lirik nasyid Hijrah, Safas. Hijrah. Daripada Abang-Abang Rabbani. Ataupun, eh, uh, sorry. Daripada nasihat. Ya. Kumpulan abang-abang nasihat. Bila dah kenal Ustaz Fahaz. Ya? Kama ya'arifuna alladina atainahumul kitab. Oh, ya bila dah dah kenal sanggup tinggal harta, ya. anak, isteri. Kenapa? Kerana dah kenal itulah Muhammad. Itulah Rasul. Itulah Allah. utusan Allah SWT yang aku ingin bersama dengannya. Oh, hijrah peny Salman Al Farisi Allah. ataupun Abdullah bin Salam. So, ini Musab bin Umair. Ini orang-orang yang Musab bin Umair tu handsome tu. Allahuakbar. Kan, handsome, punya kayanya, oh. ya, ada pengaruh, peminat oh. ramai, follower. Oh, kan, di Mekah, tapi kerana ya, dah kenal. Betul. Safas. Maka jatuh cinta. Betul. Ditarik ke atas penutup menutup jenazahnya okay. nampak bawah kaki kan. Ditutup bawah, nampak di atas Allah. Begitulah pengorbanan. Asal orang kaya. Allah Allah. Sampai meninggalnya jadi begitu. Kerana yang penting kecintaan. Ya. ya. Duta kepada. pertama Al-Quran. So. Ke bumi Madinah. Subhanallah. Jadi kita nak uh, tengok sikitlah. Uh, Ulang kaji tajwid kita pada uh, saat ini. Kita nak melihat hari ini idhram. Ha, apa idhram? Idhram apa pula ustaz? Ha, kan? Hari ini kita nak tengok idhram maal gunnah sebenarnya yeah, kalau betul. Musa bin Umair tu yeah. bin Jabal ke dihantar betul. tu dia ada cakap pasal idram <laughs> ni tak dulu. subhanallah ha? uh, tak ada kut <laughs> <laughs> tak ada <laughs> ah, tak ada <laughs> cumanya uh, itulah bacaan yang di, diambil daripada uh. baginda SAW alaihi wasallam ada uh, ulama terkemudian ini dia menyusun uh, teknik dia, uh, teknik yeah. bacaan uh, baris titik dan sebagainya Tarik soalan tuan. Ya, betul. Sama betul. Ya Allah. Tuan-tuan Jom kita uh, pulang kaji sedikit. Idram ma'al gunnah. Apa itu idram? Uh, iaitulah uh, idram ni terbahagi. Antaranya idram ma'al gunnah, idram bila gunnah. Uh, dan ada juga pembahagian lain. Mutajani, sayil, mutaqaribai. Tapi yang kita nak fokus hari ini iaitu idram ma'al gunnah. Apa dia idram dari segi bahasa ber, uh, bermaksud memasukkan. Apabila nun sakinah atau tanwin bertemu salah satu huruf idgham maka perlu dimasukkan suara huruf nun ataupun tanwin tersebut ke dalam huruf yang dia jumpa itu. Jadi huruf idgham ma'al ghunnah ada empat, iaitu uh, ya, waw, mim, nun. Ha itu ma'al ghunnah ya, waw, mim, nun dan fokus kita pada uh, kali ini iaitu pada kalimah dalam ayat yang ke-148 A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَلِكُلِّ وِجَهَةٌ وَمُوَلِّهَا Silakan ibu ayah sekalian. Satu, dua, tiga. وَلِكُلِّ wah. Yang mana yang idarama al-runah tu? tun ke lin? alin, lin Oh, mana pula ustaz tu? وَلِكُلِّ ah ha, tanwin bertemu dengan salah satu huruf idgham ma'lguna iaitu huruf waw. Jadi masukkan bunyi tanwin tu ke dalam waw berserta de dengu. Ha, kan dengan dengu. Contoh walikullin wijhatun. Cuba satu, dua, tiga. Ha, ada pelajar dulu saat yang belajar masa dekat universiti dulu. Hmm. Dia malu nak sebut walikullin dia malu sebut wow tu wow huruf dua bibir oh, ha. kena muncul ha walikullin macam tu Saya kata kena betul-betul belajar Quran baca Quran bukan macam baca buku kan ha walikullin oh macam tu dia takut dia punya keayuan <laughs> dia terganggu saat ni jadi boleh di ya control. dia boleh <laughs> dia siapa ha. jadi sekali lagi ha. tak apa ibu-ibu ayah, ayah buat memang ayu dah Ha, nah, nah, jadi buat tak je. <laughs> Sekali lagi ya. Walikulli wijahatun huwa muwalliha. Satu, dua, tiga. Walikulli wijahatun huwa muwalliha. Ayuh, tengok tak? Tak ter... Tak ter apa? Terkurang ke, ke ayuh. Ya, betul. <laughs> tak terkurang. <terencat. laughs> Baik okay. itu hukum tajwid kita uh, idgham ma'al ghunnah Ada beberapa tempat lagi jadi kerja rumahlah untuk ibu ayah sekalian untuk cari tanda. Oh ajak kita baca hari ni mana lagi idgham ma'al ghunnah Baik. Uh, kita juga nak kongsi ataupun nak ulang kaji hari ini iaitu lah uh, makhraj uh, ataupun sebutan huruf yang kita nak jaga ataupun kita nak uh, apa baca dengan baik dengan betul. Iaitu lah dalam ayat yang ke 148 juga akhir ayat iaitu pada kalimah qadirun qadirun. Okey. Jumpa tak akhir ayat yang ke-148. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Satu, dua, tiga. Inna Allah ala kulli shay'in. soalannya qadir itu qadirun itu jika kita sambung bacaan wasal bacaan kita dia akan jadi bacaan uh, ra itu tafkhim ke tarqiq tebal ke tipis kalau sambung tebal bagus ha, tebal kalau sambung jadi tebal sebab ra tu bagi depan kan kalau waqaf jadi nipis ke jadi tebal tipis sebab apa sebab uh, mengikut huruf sebelum huruf ra kan uh, run kita matikan dia. Jadi nak tahu bunyi run tu, ra tu tipis atau tebal, kita akan melihat huruf sebelumnya iaitu huruf ya. Ada huruf ya yang sukun. Sebelum huruf ya ada huruf dal yang berbaris kas. Kasrah baris bawah kan. Jadi bunyi nipis. Jangan baca tebal. Jangan baca Inna Allah ala kulli syai'in qadiyu Amboi ha. Kabiyu Khabiyu ha. Tak berapa tepat lah sebab kita wakaf. Tipis. Qadir. Satu, dua, tiga. Aywa khabir khabir jangan belakang jangan jangan kena. khabir basir tanah ah basir cuba kabir lulus alhamdulillah ah maksudnya lah. ra tu bergantung pada huruf sebelumnya sebelumnya itu. kalau kita waqaf nah, Maksudnya ra yang berbaris bila kita berhenti bacaan pada ra tu kita kena refer huruf sebelum dia sebelumnya. untuk menentukan bunyi bunyi, dunyi, bunyi tebal atau tipis nah, betul dan yeah. sebab dia ada keadaan boleh baca dua-dua itu insyaallah pada episod akan datang ah, insyaallah <laughs> jadi Uh, kita nak cuba menghafal. Hari ni kalau insya-Allah satu ayat full boleh insya-Allah. Itu pada ayat yang ke 147. Ha, oh pendek sa senapah hmm. dia kata. Senafas. Subhanallah. Okey. Sa safa boleh senapas. Ya, senapaz safas Okey, 147. Cuba. Auz billahi minasyaitanir dulu eh. Auz Al ha من ربك فلا تكونن من الممترين ستو تيجا الحق من ربك فلا تكونن من الممترين الحق من ربك الحق Tiga kalimah dulu kan? al -ha min Rabbik. al -ha min Rabbik. Sekali lagi, satu, dua, tiga. Al-Haqqu min Rabbik. Kan? al -ha min Rabbik. Tiga. Sekali lagi, satu, dua, tiga. Al-Haqqu min Rabbik. Ha, lepas tu masuk satu, dua, tiga, empat kalimah. Fala tak kuna mina Tengok dulu satu dua tiga. Fala Saya lagi ulang. Tengok satu dua tiga. Okay, cuba pandang ke depan Satu Dua Tiga Al-Haqqu Al Lupa dah Ustaz kata Tengok dulu sekali Tengok sekali imbas Okey Satu Dua Tiga Al-Haqqu Al Min Rabbika Aywah Fala Ayah, tak bolehlah berhenti henti ai nak sambung. Ah, wa sambung sambung. 1 2 3. Al haqqu min rabbika fala takunanna mumtariin. Masya-Allah. saja lagi boleh baca dah. Masya-Allah. Jadi tu imam. Jangan so, kuat je. <laughs> baca kuat. Biasa ayat macam ni kuat ni, ni. Ustaz. <laughs> uh, jangan kuat pula tiba-tiba ah, kan. Betul. <laughs> Okey, baik jadi insya-Allah alhamdulillah subhanallah dapat kita hafal satu ayat 147. Kita nampak satu ayat tapi ayat Allah Subhanahu Wa Taala sangat tinggi, uh, sangat mulia, uh, sangat apa bahagia jika kita dapat isi dalam hati kita. Mudah-mudahan Allah SWT permudahkan lagi untuk kita terus hafal ayat-ayat yang selain ayat berikutnya dalam kehidupan kita insya-Allah taala. Yang ke mana-mana kita nak berehat seketika Kembali selepas ini Dalam My Quran Time Quran Salat Infaq Berehat seketika Ya <silence> hadis ni dikategorikan sebagai hadis palsu kerana dia mempunyai ciri-ciri hadis palsu iaitu amalan yang ringkas saja maknanya satu amalan tetapi ganjaran dia seperti ganjaran pahala Nabi Ibrahim. Ha, Masya-Allah macam tu usah-usah ni. Yeah. Eh. seakan so, akan-akan usah-usah ni malam kelapan solat terawih dapat pahala Allah. Nabi Ibrahim terus. Yang menariknya doktor, saya ha. pernah ada buku ni. Masya-Allah. <laughs> ya, yeah? ha, saya pernah ada buku ni dia kata malam pertama pahala ni seminin kan. Betul. Tapi dulu kita tak berapa nak belajar yeah. sangat, kan. Ha, jadi kita dah tahu tentang ha, kata hadis yang viral tapi tak sahih ni kita ambillah iktibar kan. Betul, ha. betul. Yang ni yang sangat penting kita belajar tentang pengajian hadis ni tuan-tuan. Barangkali sebelum ni banyak juga tersebar hadis-hadis yang kita biasa dengar dalam masyarakat tetapi kita bimbang hadis-hadis ini adalah hadis yang tidak kena ataupun tidak benar dan salah satu ciri-ciri hadis yang tidak betul ataupun palsu ini seperti mana yang disebutkan dalam slide itu tadi ganjaran yang sangat besar terhadap satu pahala terhadap satu amalan yang kecil <Suluh> waj'alhu lana kita dalam My Quran Time, Quran Solat Infaq pada hari ini. Sama-sama kita melihat kepada ayat 146 hingga ayat 148 pada halaman 23. Kita ingin mengambil beberapa permata hidayah yang kita harapkan apabila kita membaca ayat 147 tadi Ustaz. Ya, ya? kita sudah pun menghafal tuan-tuan yang berada di studio, yang berada di rumah. Kita tahu bahawa Al-Hakumir Rabbik itu adalah satu pernyataan yang penting untuk kita pasakkan dalam kehidupan kita bahawa kebenaran satu maksud Al-Haq tetapi Al-Haq ini juga adalah tujuan ya tujuan kehidupan kita ini adalah daripada Tuhan dan kita menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan fala takunanna minal mumtarin ini maksudnya ustaz bukan uh, mumtarin ini bukan sekadar ragu biasa-biasanya hmm. mumtarin ini Imam Qurtubi menyatakan ia dekat dengan perkataan waham iaitu uh, kita ni kalau orang dulu cakap uh, apa 25% percaya 75% hmm. tak percaya maksudnya mumtarin ini adalah keraguan yang membawa ketidak Percayaan. Dia dah dekat dah. Dia ada sikit dia yang dia masih mempercayai. Per Jadi uh, apabila kita makin berinteraksi dengan al-haq bir rabbik dengan al-Quran yang mumtarin ini akan di di dibersihkan uh, ya sehingga kan hati kita ini tidak ragu-ragu yang menyebabkan saya tak yakin Allah kabulkan doa saya, saya tak yakin Allah tolong saya ataupun keluarga saya rasa itu, rasa stres dalam hidup yang menyebabkan rasa putus asa daripada Allah, ya, dia yakin Allah bagi kehidupan tapi dia ragunya itu lebih, itu akan di, diselesaikan, akan diubati apabila kita sentiasa bersama Al-Haqq. Rabbik. Ya. Jadi, apakah kesan apabila kita sudah berinteraksi dengan kebenaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala? Ayat 148 mencerahkan kepada kita. Kita baca bersama Al-Fadilul Sastamizi. Terima kasih kepada Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu, ayah-ayah, sahabat Al-Quran yang dikasih Allah Subhanahu SWT, harapan saya, harapan Al-Fadhil Safaz, harapan kita semua, ibu-ibu, ayah-ayah yang berada, yang sedang menonton di Kaca TV, turut sama Ustaz Sa ya. kan? Baca sama-sama, mencatat dan sebagainya. Dan saya yakin dan percaya ibu-ibu, ayah-ayah kat rumah tu memang siap dengan nota-notanya. Yeah. Yang 1.0, 1.0. Ini 2.0 jangan jangan kacau ayah ni untuk Quran tanya masa saya ni contoh ah alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu wa taala ayat 148 jom ah kita baca sama-sama auzubillahi minasyaitonirrajim walikulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khair أين ما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء dan dan setiap umat mempunyai kiblat yang dia menghadap ke arahnya maka berlumburlah kamu dalam kebaikan di mana saja kamu berada pasti Allah akan mengumpulkanmu semuanya sesungguhnya Allah Maha berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. E apabila kita sudah mengetahui ada kebenaran daripada Allah dengan al-Quran Maksudnya, makin kita berinteraksi dengan al-Quran maka kita akan menjadi makin jelas. Allah menyatakan bagi setiap manusia itu ada wijhah ya bukan kiblah tapi di sini Allah dah mula bawa kepada wijhah ya wijhah ini maksudnya adalah hala tuju yang spesifik ya yang dia akan hadapkan dalam hidup dia jadi apabila kita sudah pun melihat kepada kisah pertukaran kiblat kiblat bukan sekadar menghadap kepada kotak empat segi tetapi di sebalik itu adalah kita menghadap kepada peraturan Allah mencari redha Allah maka bagi setiap orang ada hala tuju yang tertentu ya yang tertentu yang dia akan hadapkan maka Allah menyatakan apa fastabiqul khairat ya komentar daripada ulama tafsir menyatakan seruan untuk bersegera kepada kebaikan melangkau daripada seruan untuk faamilul khairat untuk sila berbuat amal ha, ya kerana bila bersegera itu satu poinnya ialah kita akan tahu apakah kebaikan yang nak dibuat yang kedua ialah kita akan menyempurnakannya dan yang ketiga kita akan buat dengan segera. Kita utamakan kebaikan yang ingin dilaksanakan. Jadi apa maksud daripada ayat ini? Ayat ini menceritakan kepada kita kalau kita dah jelas kiblat kita dan hala tuju kehidupan kita adalah menuju keretaan Allah SWT, kita akan berlumba-lumba untuk ya. buat kebaikan. Berlumba-lumba. Kita tengok orang lain buat baik, kita nak buat baik lagi ya tengok orang lain buat baik kita nak buat baik lagi dan kita tengok semalam saya dah buat baik dah baca Quran saya nak tambah lagi pada hari ini kita musabaqah Musabakah ha, musabaqah tu daripada perkataan ini ustaz yes. musabaqah dengan diri sendiri dan juga dengan orang lain yang berbuat kebaikan itu kesan apabila kita mendapat al-Quran kita tidak lagi rasa apa Ustaz istilahnya nak nyenggeng tu. Oh. Ha, kan duduk-duduk dia kan tengoklah nanti ada orang panggil-panggil kan <laughs> ataupun ikut mood kan dan fastabikul khairat yang dimaksudkan di sini, walaupun khairat itu merujuk kepada segala kebaikan, tapi salah satunya adalah solat. Salah satu pendapat ulama adalah solat kerana apa? Kerana solat adalah hadiah yang amat tinggi daripada Allah, Nabi pergi untuk mendapatkan anugerah hadiah tersebut. Dan selain daripada itu, kiblat ada kaitan dengan solat. Satu lagi, masjidil haram dikaitkan dengan hajj ataupun umrah. Jadi Allah kata fastabikul khairat sila bersegera pergi umrah ataupun hajj. Ha, kalau orang dah solat alhamdulillah tapi belum pergi umrah ataupun hajj perlu ada niat ya Allah tolong uh, usahakan tolong bantu aku untuk mengerjakan umrah ataupun hajj ya. Ha, kemudian ada keuangan dengan izin dah istitaah mampu segera untuk pergi ya dia kena berlumba dia tak boleh rasa macam tak apalah kau pergi dulu ha, mana ada orang berlumba lagi ustaz ya <laughs> kan so dia onset kan <laughs> kau pergi dulu kau pergi dulu <laughs> kan? mana ada begitu jadi kalau orang yang tahu bahawa Allah yang menyeru Allah dah bagi hadiah Masjidil Haram Kaabah tersebut maka kalau katakan hadiah ni ustaznya orang nak dapat dia punya piala tu Betul. dia mesti akan Betul. pecutnya ya akan mohon pada Allah segera mungkin dan bersemangat dalam hidup inilah kesan apabila kita selalu menghadap kepada kiblat tidak mungkin orang menghadap kiblat tapi dia ni kan malas ataupun rasa tak bersemangat dia paling hebat tak bersemangat ni bila ustaz antara waktu solat je oh. katakanlah waktu subuh tu dia kena marah dengan bos contohnya kan ataupun apa-apa berlaku pukul 8 kena marah. Paling lambat dia, uh, paling lama dia boleh lemah semangat ialah sampai pukul pukul 1. Ha, kalau semayang Zohor pukul 1, ha. 1 setengah kan. Maksud Zohor tu saja dia dah semangat oh. balik dah. Pasal apa? Pasal di sebalik Kaabah, di sebalik Qiblat itu adalah perjuangan. Perjuangan Nabi Fastabikul Khairat, Nabi Ibrahim bersegera berbuat kebaikan. Maka kita juga akan berlumba untuk menambahkan kebaikan dalam hidup kita. Ainama ma takunu ya'ti bikumullahu jami'a di mana sahaja kamu berada Allah akan datangkan kamu semua segalanya Allah amat berkuasa Mereka. nak ceritanya ialah kita malas ke tak malas ke ada yang kata tak apalah kau pergi dulu kau pergi dulu kan Allah akan bawa juga kita untuk di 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 dikira dapat piala dapat anugerah ke ataupun dapat parah ha kan pada waktu itu barulah kita tahu oh sebenarnya Allah ini berkuasa Allah ini kalau kita tahu orang berkuasa, sebabnya pada setiap sesuatu kita takkan uh, apa, tidak akan duduk diam lah. Yeah. Kita akan rasa ya Allah Allah berkuasa. Jadi saya tak pandang enteng kepada semua potensi yang Allah beri kepada saya dan potensi besar ialah kita ada wijhah. ya yeah, kita ada wijhah. Wijhah kita ialah kiblat yang menjadi anugerah kepada nabi dan ianya melimpah kepada kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Membawa kepada resolusi kita pada hari ini kita saksikan iaitu yang pertama ialah kita harapkan selepas kita membaca tiga ayat ini tidak menyembunyikan apa yang diketahui kerana kerana dengki ataupun kerana kita merasakan ada agenda yang kita ingin laksanakan ya. Jadi kita terus berkongsi dengan rakan dan ahli keluarga kita. Yang pertama yang kedua, kita tidak ragu dengan kebenaran kerana mengikuti keinginan orang lain. Ya, kerana orang lain, maka saya pun ragu-ragu padahal sebenarnya jangan kita berpaksikan kepada pendapat orang dekat Facebook, Twitter dan sebagainya tapi berpandukan kepada Al-Haqqu Mirrabbik. Ya. Dan yang ketiga, kita segera dalam berbuat kebaikan dan tidak bertangguh kerana itu tandanya hala tuju kita jelas, wijah kita itu jelas sehingga kan kiblat yang kita ada itu bukan sekadar empat segi di Mekah tetapi ia sebenarnya lambang ketauhidan kita ingin bertemu Allah secepat yang mungkin kita berdoa di hujung ini bersama al fatihah ustaz Tariq. terima kasih al fatihah ustaz a'udzu rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Ampunilah dosa kami, Ya Allah, dosa ibu ayah kami, dosa ibu ayah mertua kami, muslimin, muslimat, muminin dan mu'minat. Rahmatika ya Rahimin Tolong kami ya Allah untuk kami senantiasa ingat kepadamu Tolong kami ya Allah untuk kami senantiasa mensyukuri akan ni'mat kurnianmu Tolong kami ya Allah untuk kami senantiasa memperbaiki melipat gandakan Amal ibadah kami kepadamu ya Allah Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam Alhamdulillahi rabbil alamin Taqabah Minna wa minhum ya karim. Moga-moga Allah mengkabulkan doa kita pada hari ini dan Allah terima doa ini selepas kita harapnya ini amal soleh saja Allah terima dan dengan solehnya ini Allah memudahkan urusan kita selepas ini. Kita teruskan bersama dalam ayat yang seterusnya nanti masih lagi kita bercakap tentang perubahan kiblat panjang saja berbincangkan tentang sejarah perubahan kiblat ini kerana kita tahu dengan kiblat itulah kita jelas wijhah ala tuju kita teruskan berlumba dengan diri sendiri dengan orang lain atas kebaikan dan moga Allah tambahkan lagi faedah kita sampai ke akhirat sana nanti. Kita bertemu lagi dalam episod akan datang dalam My Quran Time, Quran Solat Insan. واجعله لنا هجتين